Kalau makan ikan patin, lauk lain tak payah. Ijo tak suka. Melainkan kalau ada sayur kacang buncis ke apa kan. Tapi saya kadang-kadang frust sekarang kalau nak beli dekat pasar raya ikan patin, ikan dia tak sedap. Walaupun tempoyak sedap. Dia kadang-kadang makan kuah je sebab ikan dia tak boleh belah. Okey, sekarang ni kita dapat ikan daripada Temeluh. Satu Malaysia kita boleh post. Lepas tu kadang-kadang dia dah siapkan paste dia. Ni kita dah masak, letak 500ml air. Tuang dalam periuk dah. Ni dia kata 15 minit dia sediakan. Dia dah siapkan. Ada dua ketul. Besar ya ni yang large. Dulu tunjuk dah. Large. Ha, ni large. Lazis patin. Jadi order kat dia senang. Terus satu Malaysia dah boleh post. Jangan risau, tempoyak semua dah siap dah kat dalam ni. You taruh air aja. Okey, nanti ikut instruction dia. Expired tahun 2022. Kau rasa? Ha, ni Lazis pun dekat IG dia ada pekasan patin. Ada tempoyak gulai. Ni boleh tambah ikan lain kalau tak nak patin. Ikan tenggiri boleh. Lepas tu pais patin. Ha, letak ikan kerisi merah. You beli kalau you tak pandai nak masak. Sambal hitam ni all the way from Pahang. Awak nak kata khabar kau. Ha, okay. Tak payah bunyi. Ih, geram kalau ni mesti berbunyi. Tapi tu lagi nak cakap macam mana natural. Okay, I nak rasa kuah dia ya. I kadang-kadang ada orang tak suka makan lemak. I boleh you. Nanti kan makan lemon ya. Sebab I berani makan ikan Temeluh. Sebab dia tak hanyi. Eh, memanglah hanyi juga. Tapi dia tak bau rasa lumpur. Bismillahirrahmanirrahim. Pegah, pegah, makan luar. Faham. Dah. Semput tengok lelaki makan. Udah, kau buat apa lagi? Udah-udahlah tu. Ya, mau makan. Dah.